Ada 2 apa, 1 solo 4. Eh, berapa Haizah bro? 32 kill. Eh, insyaAllah. Wah. Satu. Ramai cok. Kita lock aku. Eh, kat mana dia? Oh, ada depan aku eh. Mana? Mana ada? Dia ada setiap. Oh, Omar kain ada. Enemies ahead. Depan ni ada. Enemies ahead. Depan tak? Allah, belakang ni pun dah. Eh, Omar. Kat bawah. Ada lagi. Mampus kau anjing. Makan tu boleh. Satu squad je kau? Macam mana? Ten dua squad? Dua ni. Ada tu. Haa tu. Depan ni ni. Ni bak-bak dia buat bola tu ke? Eh, bunuh. Eh. Oh, ada lagi skor 6. Chicken lagi ni. Chicken lagi. Auto. Ada chicken lagi. Mana satu skor lagi? Berdeh kan? Oh. Pelari. Ada ni. Penakut. Oh, tu hidup ada. Ni. Hidup lagi. Eh, cok. Tak apa, boleh sambat kat sini. Boleh, boleh, boleh. Boleh sambat kan, boleh sambat. Tak bunuh. Meja datang. Jom push. Ni belum ni. Di belakang, di belakang, di belakang. Dia je. Goblok. Aduh, Haji bilang pula. Sedikit tak? Oh. Tak ada lah. Cari dia. Siapa nak iki? Ada banyak ni. Siapa nak iki? Nah. Nah. Thank you. I got supplies. Ini skot 6. Enemies ahead. Apa jawatan? Ni siapa nak sebut nak ambil ya. Okey, kalau orang apa? Pertanyaan satu.
aku punya satu game dah nak tidur. Boleh, boleh, boleh. Kacak-caca. Hello, Zekal. Nak su. Okey, kena satu. Walking yang dia kena. Elak dia dapat headshot ni. Merah. Apa benda ni? Ada? Ada? Ada musuh shot. Let's go, let's go, let's go. Yang tu daripada dah kan? Tak ada musik eh? Kau ada lebih musik tak? Nah, ambil. Ambil. Tadi dia banyak, dia tak bisa. Oh, dia kira drop. Kotak aja. Enemies ahead. Oh. Tadi dia depan ni ni. Oh. Tu baru turun. Ada lah. Belakang ada lah. Ini bawah. Dekat mana? Batu. Enemies ahead. Cuba ni. Enemies ahead. Masih belakang dah. Cuba sini ya. Kita peredah dah. Aku nampak ada seorang lagi. Oh tu tu ada seorang, ada seorang. Please don't end me. Please. Please. Wuuuy. Duh. Mampus lu semua. Yeah. Bon. Ada grosa. Goja. Goja. Ada goja ya. Ada space tak grosa? Tak dia. Kelas kau nak apa ke? Saya tak pakai kereta. Second game okey, dah third game dah. Baru kita buka tingkat baru. Oi, okey nak main kak? Jadi dah supporter saya. Pepek. Okey, tak pakai kereta. Ya. Kita saya ke? Ha, tak salah. Demam sikit.
Hui hui, Blackie, hantar hantar hantar. Ui, sekejap nak masuk tak? Soal nak. Ui, bahaya main luar. Gila. Sekarang dah pandai prawn lah. Ha. PMCO. Belajar mana ada prawn? Saya ni PMCO. Oh, andai ha? Ha? Oh, ui. Ui, dorong. Minta mak siapa? Dekat ni. Dia tiba-tiba ada pinggir kat bawah ni. Dekat ni, dekat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Saya pakcik minum ubat je nak tidur. Love you. Love you too. Thank you. Good night. Thank you for the one and the stars. Semoga semakin cantik. Wait ni. Mana dia? Oh, dia bawah tu. Ni bawah ni ke? Oh, tu? Oi. Kena aku. Baru. Ayo orang kan stop stop. Aisyah, ku jatuh cinta. Acha Mila. Oi, bapak lah palau. Kenapa tu? Saya tengah perang tadi, sorry. Okay, hai. Syarul. Jangan bagi start ke? Ha. Ki macam mana nak join? Macam mana nak WhatsApp? Awak PM page saya nombor awak. Waduh, saya tak tahulah ada sampul terbaru ke tak ada. Kan ada link tu, masuk je. Wah, ada yang tak pandai. Aduh. Kalau awak tak lepas tekan link kat WhatsApp tu, awak PM page je. Saya masuk awak nanti. Momo, wake up. Tugas kami lah. Kami semua tak sihat ni, good medicine. Thank you, Rocky. Takut aku hilang lagi. Wow, dah on dah. Hello, okay. Hantar-hantar hello for the sun. Ada hijau. Hmm. Nak tengok kontrol je ada kat page. Suruh squad please. Nantilah saya suruh squad. Okay, para boy dengan KSK mana lagi padu. Okay, saya pun tak tahu lagi. Tak pandai nak bandingkan orang. Dulu padu sih saya. Kau pakai cover dulu padu. Iya. Aku masuk dulu tu tak apa kan. Masuklah Nui Daya. Awak tak nak giveaway eh? Dia betul sayang. Ki, okay, Han ada sekali ke? Han, tak ada, tak ada. Kalau jumpa hacker, kena tanggal semua ke? Tak ada lah. Sama je. Sama je. Sama je. Itu bohong tu. Apa ni okey? Apa eh? Well, me, Ashum. Ashum, Amahan. HDD, apa ya? Where is that, Ashum? Where is that, Amahan? Top. Apa benda dia cakap kat aku tu? I don't understand. Apa benda ni? Kau pergi mana bokeh? Cuti. Hello, Magnian. Setiap 15 hari bulan sampai 20 lah paling maksimum pun. Saya akan cuti. Stream. Tugas sini. Orang mana ni? Orang luar kot. Apa saya kau ambil ni? Tengah masuk ke kau, ha? Biarlah. Thank you for the 20 pasta, adik. Makasih. Semoga semakin kacau. Terima kasih. Hajun, siapa? Hajun, siapa? Hajun, go. Agar. Okay.
headshot dong ah. One headshot, one headshot. One headshot. Enemies ahead. Satu headshot ah. Saya nak tinggal lah. Ada sekat top, ada sekat top. Tu bila lagi ada ke? Qualifier kita orang lepas dah. Tak ingat lah bila. Ada dua. Ujung bulan kot. Offline tour. Adik, thank you for the 21st lah. Projek cuti je. So, tu biar air pula ke offline. Ada sekat top, ada sekat top. Jangan. Belakang bro. Ui, selamat nampak dia tukar weapon. Dah kena. Weh, ya Allah, tukar kenaik depan aku. Dia pun. Member dia seorang kat gunung tu dah low eh. Low gila. Mana siapa punya ramai bagai? Kamu jauh sangat. Satu squad ni. Teris. Kat atas ada. Bawah ni ramai atas. Bawah ni one squad ni. Englishnya ya Allah. Adik, take it for the 50 stars. Moga semakin kacau dan sembuh sekolah sekejap eh. Jom, close air, watch out, close air. Okay, boss, air ketuk, ya. Tak main dengan Yana sekali ke, okay. Okay, nanti lah, saya main dengan dia. Push it through. Dia busy, susah sikit main dia. Atas, batu, atas. Enemies ahead. Ada orang kan? Tak ada base aku. Ada orang pukul. Kena. There's a guy coming for you. Okay, I mean, give up me. Sorry. Ada okay, escort. Ah, dah. Dia bunuh team dia tu. Oh. Try stand. Aku tak ada vest cuk. Dah ada vest. Kau ada apa smoke? Kau ada satu eh? Balik yang depan kau. Jauh sikit, tak ada lagi. Bawa balik. Okay, they rotated from
Ya. Bárbaro, bárbaro. Me parece que no quiere. ¿Está bien? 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 Yo, ¿cómo por favor, tú! No, me decidí que iba a por ahí, ¿sabes? ¡Bunga, con! ¡Ay, enemies ahead! ¡Bond, bond, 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 ¿por qué? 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 No es cierto, ¡Enemies ahead! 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 ¡Enemies ahead!